Hai, nampak saya lagi? Tuan Puan, macam mana kita nak buat iklan yang bagus kalau kita tak tahu angle mana kita nak tackle, betul tak? Setuju tak Tuan Puan apa yang saya cakap? Bila Tuan Puan dah ada angle yang bagus, seterusnya Tuan Puan perlulah ada konten yang kena dengan angle tu, betul tak? Bila dah ada konten yang menarik, angle tu menarik, Tuan Puan kena buat offer Tuan Puan. Offer Tuan Puan tu kena pastikan dia cukup-cukup meleleh supaya orang tak sabar nak WhatsApp Tuan Puan. Ha, time tu lah Tuan Puan barulah mula setting iklan. Okay, bukannya cara nak buat Facebook, cara nak buat iklan berbayar ni terus setting. Bukan Tuan Puan. Step tu tak betul. Step tu silap Tuan Puan. Tuan Puan kena ada angle yang menarik dulu. Bila angle tu dah menarik, dah cukup padu kan, baru kita buat konten, iaitu kita buat offer yang menarik perhatian mereka ni Tuan Puan. Lepas tu baru kita setting iklan. Tuan Puan nak belajar tak step ni Tuan Puan? Saya tahu Tuan Puan dah masuk dah website saya. Mungkin Tuan Puan masih ragu-ragu, mungkin Tuan Puan belum buat keputusan lagi. Saya harap penjelasan saya tadi dapat bantu Tuan Puan untuk buat keputusan. Dapatkan sekarang, harga hanyalah RM199. Rugi Tuan Puan tak dapatkan sebab benda ni adalah step yang betul untuk Tuan Puan buat iklan, untuk Tuan Puan buat iklan menjual. Okey? Klik link di bawah, dapatkan sekarang.